بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على رسول رب العالمين نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى اله وصحبه wa man sar ala nahjihi wahtada bihadihi wastanna bi sunnati la yaumiddin amma ba'du muslimin dan muslimat para jemaah para pelajar para pencinta ilmu sekalian assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh alhamdulillah syukur kita kepada Allah azza wajalla pada hari ini pada malam Jumaat yang mulia 7 Rabiul Akhir ataupun disebut dengan nama 7 Rabiul Tsani dua-dua tu hak tuloi ah Al Akhir Al Tsani boleh pakai belako 1446 bersama dengan 10 hari bulan 10 2024 kita teruskan pengajian kita dalam buku dalam kitab Hakikat Asyaitanir As Rajim hakikat syaitan yang dirjam di mana dalam kitab ini kita dah bincang dalam siri yang lepas dalam bermula dari muka surat 71 bab yang ke-8 cara dan tujuan bagi tipuan syaitan terhadap anak cucu Adam ada berapa? ada 20 cara kita dah baca 10 yang lalu insyaAllah kita sambung yang ke-11 yang ke sebelas Tengok muka surat 86 Yang ke sebelas Muka surat bawah 86 86 tu yang ke sebelas Jadi kita kena baca kita Kalau kita undur pula tak habis kita nah, Kita kira pakai sambur lah selang. Yang ke Sebelas Yang ke sebelah Wa'dun gurur Perjanjian dusta dan tipuan dengan cara menggalakkan bakhir dan membazir. Ha, syaitan ni bijak. Dia mari bisik selo-selo. Hei, ni kata mu ni kalau sedekah banyak jadi bakhir. Maaf. Ha, kalau sedekah banyak jadi apa? Jadi jadi fakir. Apa ke lah mu? Nak sedekah kuat. Ha, itu dia. Ataupun, kita kan ada duit. Peduli apa dengan orang. Ha, jadi belanja siapa boros. Tahu boros, tabzir dia panggil israf makan ni pula masya Allah tak masuk kedahak dahak bawah pokok ni nuh kedah kedah yang besar-besar ni eh kita makan sepinggir kedah restoran yang besar ni berapa tahu 170 200 sepinggir makan Sekampur boleh makan kalau kita jamu di kampung kita nah, tapi itulah kemewahan bagi setengah orang nah, kita tak ada duit ni kita kata mewah tak orang ada duit kata Boko seratus, dua ratus Apa pelik Nak kata apa Kita kena ingat Ramai lagi makhluk Allah Ta'ala Tak ada makanan tu Kita jangan duduk mewah sangat nah. Allah Ta'ala nyatakan apa ni permainan syaitan ni dengan melalui firman Allah Taala A'udzubillahi minasyaitanirrajim Asy-syaitanu ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fahsya وَاللَّهُ يَعِدُكُم مَغْفِرَةً مِّنْهُ وَفَضْلًا وَاللَّهُ وَاسِعٌ عَلِيمٌ Maksudnya syaitan itu selalu menjanji palsu Dan menakutkan kamu dengan kemiskinan Jika kamu bersedekah dan menderma Musdekah, ha. Parok ayat dia dan sebaliknya syaitan menyuruh kamu mengerjakan perbuatan keji Seperti bakhil Kedekut Gak apa lagi Kata apa Kopi tulis itu Tambah sekali lagi bahasa Kelantan. nah, Bakhil, kedekut, kopi nah, baru, baru dia panggil masuk lagi malam dan maksiat mungkar semua tu kerja syaitan berlaku. syaitan suruh Manakala Allah Ta'ala menjanjikan kamu dengan keampunan dan kurniaan Kelebihan dari sisinya Menerusi amalan sedekah dan kebajikan Allah Ta'ala suruh kita buat hak baik Suruh kita sedekah Saya kata jangan Pakai kamu. Allahu Akbar Dan Allah itu amat luas pengetahuannya lagi amat mengetahui Perasaan takut miskin dan kekurangan wang Sewaktu hendak mengeluarkan hartanya pada jalan Allah Seperti wakaf Infak Dan lain-lain sedekah Adalah dari tipuan syaitan Tetapi sebaliknya ia sanggup mengeluarkan hartanya pada jalan kejahatan serba banyak Hei Dia tajuk program maksiat juta Orang okay, mari nak buat masjid tuan Kita nak bina masjid ni Ambil lah seratus ringgit satu ribu tak ada lagi dia tajam maksiat juta tengok setengah orang kaya lah ha, jadi itu mainan syaitan na'udzubillah duit dia habis habis dengan sia-sia gitu lara dia panggil tak tahu mana rugilah dia hmm. itu sering berlaku pada orang-orang yang jiwanya diganggu oleh syaitan oleh tipuan syaitan kerana membelanjakan harta pada jalan maksiat dan jahat adalah suatu pembaziran yang dilarang oleh Allah Azza wa Jalla. Eh, kata di para ulama, memberi sumbangan untuk maksiat sikit pun dikira membazir. Betul itu. Sebarang sumbangan yang diberi pada jalan maksiat adalah dikira membazir. Eh, saya bagi 10 ringgit ya, membazir. Saya bagi 10 ribu kepada masjid untuk wakaf, tak ada pembaziran sebab duit itu hidup ha, itu beza di antara jalan yang baik jalan Allah dengan jalan syaitan jalan syaitan 10 ringgit pun membazir jalan Allah 10 juta infak fi sabilillah bekalan di akhirat alhamdulillah dengarlah firman Allah taala la tubazzir tabzira Innal mubazzirina kanu ikhwana ash-shayatin wa kanash-shaytan Maksudnya dan kafura janganlah engkau membazirkan harta bendamu sebagai melampau lampau. Maknanya bazi pelek, bazi sikit haram tu, bazi melampau lagi teruk. Hmm kerana sungguhnya orang yang membazir harta benda orang yang bazir itu adalah saudara-saudara syaitan. Awak siapa dia nak jadi adik beradik syaitan? Ambazilah ah, duit dia. Dan Allah syaitan itu kufur kepada Tuhannya wal iaz billah. Tulis ay ayat ini surah Al Isra ayat 26 dan 27. Tadi kita lupa tadi. Ayat yang pertama tadi ayat syaitan ya'idukumul faqra. Surah Al-Baqarah ayat 268. Dan firman Allah Taala Ya'iduhum wa yumannihim Wa ma ya'iduhum syaitanu illa gurura Syaitan itu memberikan janji-janji dan angan-angan kosong kepada mereka Anak cucu Adam tetapi apa yang dijanjikan syaitan itu tidak lain hanyalah tipu daya belaka. Hak syaitan janji itu karut belaka, tak sedap percaya ke dia. Sebab dia percaya syaitan itulah orang yang paling bodoh di dunia ini. Surah An-Nisa ayat 120. Percayalah kepada ajaran Allah Tuhan yang amat mengetahui akan hal tipu daya syaitan itu di mana manusia sering menjadi mangsa tipuannya. Allah اللهم أعذنا من الشيطان الرجيم اللهم أعذنا من الشيطان الرجيم اللهم أعذنا من الشيطان الرجيم Jauhkan kami daripada gangguan tipuan syaitan yang direjam Itu doa Bila kita bicara tentang syaitan Minta perlindungan Allah Ta'ala Tak ada tempat perlindungan kita Kecuali kepada Allah Azza wa Jalla Yang kedua belas Tipuan yang kedua belas At-taswil At-taswil Memujuk dan memberi angan-angan palsu. Ah, kita ni. Memujuk dan memberi angan-angan palsu. Tak ada gapo lagi tadi. Main angan-angan kosong dia panggil. Dalilnya firman Allah Taala Innalladzina irtaddu 'ala adbarihim min ba'di ma tabayyana lahumul hudasyaitanu sawwala lahum wa amlalahum Sesungguhnya orang yang berbalik murtad menjadi kafir nauzubillah. Dia masuk dia masuk Islam dah. Tapi Islam dia tidak kuat. Tak kukuh, dia lari jadi kafir semula. Setelah mereka mendapat petunjuk yang jelas sebelumnya, syaitanlah yang memujukkan mereka dan memberangsang kepada mereka angan-angan kosong sampai mereka menyeleweng dan menjadi murtad. Saya tak kata apa. ala tak seduduk cayalah buat tu tak kuat mana dia tu mari kita ikut jalan-jalan kita ni ikut jalan tok nenek semula jadi kawan tu pun hmm ya juga dia, dia. ikut jalan ni payah nak hidup bab satu tak boleh makan harap tak boleh minum jadi banyak dia dia cakap menyebabkan kawan tu jadi terpesong tinggal agama nauzubillah surah muhammad ayat 25 yang ke-13 Atas Swiss melakukan was was, oh, ni kuat ni. Was was ini antara kerja saya, saya paling kuat was was. Firman Allah Taala, "Fawwas wasa ilaihi syaitanu qala ya Adam, ya Adam, hel adulkalai shajaratil khuldi wa mulki layabla." Maksudnya. Setelah Allah menyatakan kepada Adam alaihissalam Bahawa syaitan iblis itu adalah musuhnya Dan musuh istrinya Hawa Supaya jangan sampai ia mengeluarkan kamu berdua daripada syurga Allah Ta'ala beritahu dah kepada tu kita tu Adam Adam Bingat baik-baik Adam Syaitan ni hijau dia nak keluar daripada syurga Syaitan pun Haa mari selalu sengih suka mewaswaskan kepada Adam katanya Hei Adam Mahukah engkau aku tunjukkan sepohon kayu Yang dengannya kamu dapat hidup selama-lamanya dalam syurga Mungi kat pokok ni memakai buah dia Mu relax sini ha. Caya tu ada ke dia nasib baik lah Dan kamu dapat kekuasaan yang tidak hilang lenyap Kerana itulah diantara cita-cita Adam Ada cita-cita adanya Nak duduk syurga tak saya keluar bila syaitan mari dia pun jadi panik. Ni buat sungguh hak syaitan suruh. Allahu akbar. Surah Taha ayat 120. Tengok bawah. Syajaratul Khuldi apa dia? Allah nama pokok kayu dalam syurga yang dilarang makan oleh Allah Taala. Tetapi pokok itu disifatkan oleh iblis secara menipu Syajaratul Khuld, pokok kekal. Mun kekal dalam syurga, makan pokok Allah kata jangan la taqrabah mu jangan dekat dekat pun tak lagi tak saya tak, suruh makan oh cabut kain habis yakni pokok yang mengekalkan kamu dalam syurga cayalah tu ada kitanya fa akala minha fa badat lahum sawatuhuma bila dia makan cabut kain syaitan pun happy gembira lah dia kerana berjaya menipu tu Adam dan firman Allah Taala min syar'il waswasil khannas alladhi waswi sufi sudurinnas minal jinnati nas. aku minta berlindung dengan Tuhan manusia dari kejahatan waswas syaitan sebab itulah dia panggil surah tiga kul tiga kul ni orang panggil surah apa? ha? Surah Nangi ngongi bunyi. Nangi pasti mula weh. Ha, surah apa? Muawwidzat. Betul itu, Muawwidzat. Kenapa? Surah perlindungan. Kita minta berlindung dengan Allah Taala. Eh. Keluar Allah tak ada lindung. Keluar Allah lah pelindung yang paling besar sebab surah tu tauhid. Surah Al-Ikhlas itu yang paling kuat sekali. Ha, jangan salah faham, mengingat lindung ni ni syata-syata sajalah ha. maka Allah telah sebut di sini kita minta berlindung dengan Tuhan manusia dari kejahatan syawah syaitan yang selalu melemparkan bisikan dan hasutan ke dalam dada manusia iaitu was-was dan memalingnya pada setiap kali manusia lalaikan Allah kita tak ingat Tuhan pop syaitan mari dia ya, dua yang kita ingat Allah lupa Allah saya tak mari hmm. dan ia sering mengelok atau memundur diri yakni tidak memuaskan sewaktu manusia ingatkan Allah tengok kalau kita ingat Allah saya tak undur ha, sebab tu nama dia Al-Khanas tengok memang Al-Waswasil Khanas itu adalah nama bagi syaitan yang berada pada diri setiap anak Adam menurut pendapat Ibnu Abbas. Ibnu Abbas radhiyallahu anhu dia kata al-khannas tu nama syaitan. Hodok dalam diri kita. Waswas mewaswaskan manusia ketika kita lalai daripada Allah, kita pun jadi waswas. Satu. Al-khannas mengulung atau memundur sewaktu manusia ingatkan Allah Taala. Bila bila kita ingat Allah dia undur, dia jauh. Lupa, pom dia mari pula. Ha, nah, karena itulah kita kena sentiasa ingat kepada kepada Allah. Dalam sini yang lepas kita cerita bahayanya lupa, ghaflah. Lupa masuk rumah, apa jadi? Saya tak masuk sekali. Lupa baca bismillah ketika makan. Saya tak tupai sama. Ketika minum, gok juga dia pun. Nah, jadi ingat boleh. Lupa ya Allah, pom oh, saya tak bersama selalu. Na'udzubillah hmm, Masya Allah Ingatlah bahawa manusia dengan syaitan Yang di dalam dadanya Dalam dua keadaan ha, Syaitan ada dekat kita Tapi dua situasi Dua situasi Yang pertama Keadaan manusia lalaikan Allah Maka ia terus diwaswaskan Dengan berbagai-bagai ajaran jahat Dan celaka Itulah waswas -was syaitan bila kita lupa Allah Ta'ala Syekh pun lalu Syekh apa? Syekh Tan Yang kedua Keadaan mana zi manusia zikirkan Allah Mana manusia ingatkan Allah dengan hati Atau dengan lidah Subhanallah Alhamdulillah Wa la ilaha illallah Allah Akbar Atau apa-apa perbuatan Kita duduk solat ke Kita duduk zikir ke Maka syaitan hanya sekadar mengelokkan diri, mengelokkan diri mengelakkan diri atau berhenti dari amal waswas. Dia break sekejap, pause. Dia kata pause. Menunggu masa kelalaian manusia, itulah nama dia al-khannas. Al-khannas ni syaitan pergi mari. Kita lupa dia masuk. Kita ingat ke Tuhan, dia lari. Alangkah penaknya manusia dengan syaitan. Nauzubillahi minasyaitonirrajim. Tetapi kenapa manusia tidak bersungguh dalam memahami dan menyelamatkan diri dari tipuan syaitan. Kita tak sungguh juga. Dok kaji, tak kaji tentang syaitan. Jadi kita akhirnya terperangkap dengan syaitan. Yang keempat belas gangguan ataupun waswah yang keempat belas al-insa al-insa melupakan manusia dari mengingati Allah atau apa-apa kewajipan insa. Ha, pasal itulah sebut molek dah setengah orang ni kata uh, kita jumpa esok dia kata insya <coughs> insya Allah ada tak orang jatuh titik ada mengaji dengar eh mengaji dengar orang, orang, orang tak ada titik insya Allah insya lain insya mana lupa naknya in alik no. jangan sambung in shin ali amza insyaallah Allah. Ha, baru betul. Sekiranya jika dikehendaki Allah. Apa ha, tulis. Apa mana boleh tulis tu tulis? In in ali nun shin ali amza. Kemudian kalimah Allah. Ah ha, baru betul. Kalau kata kalau sambuh lalu bahaya. insya sya. Apa nak Insya. Allah? Ali nun shin sambuh lalu. Apa dia makna? Hah? Mencipta, mengadakan. Siapa dia nak adakan Tuhan? Kita makhluk. kesalahan fatal dia panggil tulisan lagu tu. Ini ramai ni. Oh atas surat mari kita kata insya-Allah insya-Allah dia sak disambung. Kita kata la khata hadza, khata fahish. Kesalahan yang berat itu. Sama juga dengan orang cakap gugur titik insya-Allah kita jembalak tak ada insya. Insya mana lupa tengok. Il insya dengan makna syaitan melupakan kamu. Macam mana kita nak ingat Tuhan kita lupa Insya Insya ha, nah, Kena betul Ani, hmm, Jangan main Bahasa Arabnya jangan duduk gurau-gurau Tukar titik pun makna lain Sambul Apa ni Rumah dia pun jadi makna lain Gugur titik makna lain Insya Allah Bet Betul Kalau sambul lalu Insya Allah khatak Mu nak jadi Tuhan Tak nah. Nak ciptakan Tuhan No ataupun gugur titik Insa'a khata jadi apa insa lupa Baca ba jam molek awal insyaallah kata insyaallah awak oh, betul baiklah firman Allah taala wa ma ansanihu illa asyaitanu an azkura Berkata pemuda yang bersama Nabi Musa AS Hai Baru ya kita lalu dalam tafsir pagi Nama apa pemuda ini? Nama apa pemuda? Yusha bin Nun Siapa nak boleh hadir saya dua ni? Buah nama Yusha ya, Yusha Orang oh, hebat Yusha Jangan gurau-gurau Orang oh, hebat dan tiada melupakan kepadaku untuk mengingatkannya yakni makanan yang sebagai bekalan dan musafir itu mereka syaitan Nabi Musa pesan dah dia eh kalau ikan adalah raga kita ni hidup maknanya situlah khidir ada ikan lompat tem dia tak ingat tak ingat nak tahu apa Musa ikan hidup wa ma ansanu illa syaitan letih berjalan lagi sepagi sepetai pulak pusing balik-balik Allahu Akbar Allah Bukan main susah dia Allahu Akbar Baiklah Ayat ini dalam suratul kahfi ayat 63 Dan firman Allah Ta'ala Fa'ansahu syaitanu zikru rabb zikri rabbih Falabitha fis sijni bidu'a sinin Maka syaitan itu membuatkan sahabat Nabi Yusuf lupa menyampaikan amanah Yusuf kepada tuannya ni yani Raja Mesir sehingga Yusuf terus menetap dalam penjara beberapa tahun ingatkah tidak cerita Yusuf lagu mana kan dua orang mimpi seorang mimpi apa junjur roti seorang lagi yang khamrah perhaya kan kemudian seorang ni roti dia yang ambil di burung maka Yusuf pesan kepada orang selamat tu uzkurni inda rabbi Mau ingatlah, sebutlah nama aku dekat tokeh ni, dekat bos kata Yusuf ni, sabse mimpi ni dia terlupa sebab apa tu apa? syaitan suruh lupa, biar Yusuf dia dalam penjara Allahul Musta'an inilah kita ni, kadang-kadang banyak lupa kita ni ha, lupa biasanya orang lupa ni, dia, ing dia nak ingat tapi dia lupa satu lagi, ghaflah dia memang dia tak seingat ha, pasal tu dia kata, ghaflah lebih tinggi dan lebih teruk daripada al apa dia lupa an-nisyan nah. dan itu surah yusuf ayat 42 dalam firman Allah Taala lagi wa imma yunsiyannaka asyaitanu fala taq'ud ba'da adh-dhikra ma'al qaumil zalimin ma'al qaumil zalimin dan jika syaitan membuat kamu lupakan Allah kerana berada bersama-sama dengan orang-orang zalim pembantu syaitan Maka janganlah kamu duduk sesudah ingat bahawa kamu sedang melamun, mengelamun syaitan ha. Itu bersama-sama orang yang zalim yang lupa dan melupakan Allah Surah Al-An'am ayat 68 Maksud ayat ni tanda pelajar Tulis tafsir ayat ni Ayat ini bila kita duduk dalam satu majlis majlis ni lara orang duk ngopak orang duk maki orang duk kata ke orang nah duduk macam-macam cerca orang buat benda-benda mungkar maksiat benda ataupun buat benda bidah ah yang dilarang oleh nabi sallallahu alaihi wasallam tiba-tiba kita tengok eh eh maksiat ni Allah kata apa fala tak bo duduk dia lari keluar nah, jadi kita perlu awal tu saya tak kacau kita dengar Lalu dia kata apa dengar dengar meme jahat dia punya tuduhan-tuduhan ataupun kelentongan dia tu kuat jangan duduk lagi itu bahaya baiklah ayat ini surah al-anam 68 kemudian yang ke-15 nak habis lagi tadi godaan yang ke-15 ihaul <Suluh> batil ihaul <Suluh> batil yakni syaitan mengilhamkan pandangan palsu batil dan jahat dia mari royak kita benda hak karu eh molek dah awak ni molek dah ni dia muka apa ni nak kau benda kebaikan molek molek ni ha, walaupun benda tu menyalahi sunnah contohnya tapi syaitan telah kosmetikkan dia ni bahaya firman Allah taala dalam surah al-mujadilah ayat 19 استحوذ عليهم الشيطان فأنساهم ذكر الله أولئك حزب الشيطان ألا إن حزب الشيطان هم الخاسرون Maksudnya syaitan-syaitan telah menguasai dan mempengaruhi mereka yang bersamanya Sehingga menyebabkan mereka lupa dari mengingati ajaran dan amaran Allah mereka itu adalah puak syaitan Parti syaitan, pengikut syaitan Ketahuilah bahawa puak syaitan itu sebenarnya orang yang rugi ha, nah, Ingat balik Jadi syaitan mari kuasai kumpulan ni Lupa dia ke Tuhan Buat maksiat, buat mungkar, buat tu, buat ni Maka Allah kata itulah kumpulan syaitan Hezbollah mana kumpulan syaitan Ada pun satu kumpulan di negara Arab tu mereka ni menamakan kumpulan dia Hizbullah itu bukan hak tu tu puak-puak kumpulan grup Hizbullah nama Hizbullah tapi mulut dia duk cerita sahabat kita kata itu bukan Hizbullah tu Syekh Qardawi kata itu Hizbullat Hizbullat mana ha, ingat malak tak sudah percaya lah eh sahabat-sahabat kita ni marah dia kata apalah ada pendakwah tu Hizbullah ni lah jadi lawak Israel nah, Hak lain dia membisu Kita kata lawak Israel, lawak Israel Tapi mulut dia tu duk kata ke sahabat Nabi tu Mulut Jadi tak usah lah Tak usah duk tonjol-tonjol sangat lah nah, Tak usah duk tonjol lah Kalau dia betul-betul lawak Israel kat oh, Tak apa lah kita sokolah lah situnya Tapi nak up dia Nak nak naikkan darjah dia Siapa puji-puji Kita kata lah bila puji orang akan cari Bila orang cari orang akan sayang Bila sayang, sayang kepada pencerca sahabat Molek lah La. Tidak molek Jangan Biarlah Kalau awak nak sokong dia, pergi sokong lah Tapi kita tak sokong dia Sebab mulut dia huduh Mencerca kepala sahabat Nabi RA Dia panggil puak syiah ha, Puak syiah Baik Dari ayat-ayat tersebut Nyatalah bahawa bagi syaitan itu Parti yang dianggotai oleh orang-orang yang zalim dan lalai mereka itu adalah orang-orang yang rugi ha. firman Allah taala wa innasyayatin la yuhuna ila auliyaihim liyujadilukum wa in ata'tumuhum innakum la Maksudnya sesungguhnya syaitan-syaitan itu selalu menyampaikan pandangan merusi perkataan palsu kepada pengikut-pengikutnya supaya mereka membantah kamu semua wahai umat Islam. Ha. Tengok nota di bawah tu. Di antara isi mujadalah perdebatan orang-orang musyrikin ialah berdasarkan wahyu atau ilmu yang ia dapati dari ahli kitab. Dia pergi belajar daripada ahli kitab dia mari ajar ke Quris Quris balas dengan Nabi SAW ataupun ilmu yang dia belajar daripada Alkitab mengenai makan bangkai mereka membantah orang Islam dengan katanya kenapa kamu makan binatang yang kamu semelih tetapi kamu tidak makan binatang yang Allah semelih yakni bangkai binatang yang mampu secara tidak semelih haa tak juga bahasa petani binatang yang mampu ha, mana Malaysia tak kata mampu tak? Mati. Ha, kalau jawab bab jawab SPM jawab mati apa? Mampu ni puak kita ya kecek. Puak kita kecek mampu, lembu mampu. Tak apa. Ha, tapi hey. maknanya gini. Syaitan ni dia mari goget puak-puak ahli kitab, puak-puak kafe eh dia kata bagi tahu ke Muhammad tu. Lembu unta hak mati, Tuhan mati dia, mu tak makan. Hak mus meleh dengan tanganmu itu makan. Ha tengok. Main setan tu belakang tu. Main main setan. Baik. Ayat ini suratul An'am ayat 121. Dan kalau kamu mematuhi mereka tentulah kamu menjadi orang-orang yang bersyirik seperti mereka itu juga. Oh, sekali dengan dia. Mengenai ayat ini berkata Imam Al-Mufassirin Abdullah bin Abbas radhiyallahu ma. Kedua-duanya wahyu iaitu wahyu Allah dan wahyu syaitan. Wahyu Allah kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manakala wahyu syaitan kepada pengikut dan penyokong-penyokong lalu Ibn Abbas membaca ayat yang tersebut. Ah Ibnu Abbas tafsir ayat ni dengan ayat dengan apa ni cerita wahyu tadi itulah dia. Baik yang ke-16. Ah nak habis dah kita problem hal ini puluh ini insyaallah pak cerwah buat aku yang ke-16 belas. ta'limus sihir nah wa la quwata illa billah ta'limus sihir Syaitan ini mengajar ilmu sihir kepada manusia firman Allah taala dalam suratul baqarah ayat 102 وَاتَّبَعُوا مَا تَتْلُوا الشَّيَاطِينُ عَلَى مُلْكِ سُلَيْمَانِ وَمَا كَفَرَ سُلَيْمَانِ وَلَكِنَّ الشَّيَاطِينَ كَفَرُوا يُعَلِّمُونَ النَّاسَ السِّحْرَ dan mereka mengikut apa yang dibicarakan oleh syaitan-syaitan di masa kerajaan Nabi Sulaiman Alaihissalam. Zaman tu lagi Dan Sulaiman bukanlah orang yang kufur Sulaiman Nabi Ajaran dia Tauhid pada Allah Ta'ala Tetapi syaitan-syaitan itulah yang kufur Mereka sering mengajarkan manusia ilmu sihir Kita ah, ada sihir Ilmu sihir ni ilmu yang haram dipelajari Belajar pun tak boleh Pasal itulah dalam Islam ni ilmu terbagi pada tiga Tanda pelajar Ilmu kita bagi pada tiga Satu dia panggil ilmu fardu ain. Ni kalau kita duduk mengaji ni Ilmu fardu ain. Nak faham Quran, perhatian sunnah Kena Allah, kena Rasul Kena apa ni uh, Islam Yang kedua dia panggil ilmu fardu kifayah Dia belajar engineering Doktor, tip Ilmu apa dia ni Apa saja ilmu tentang kehidupan dunia ni Itu dipanggil ilmu fardu kifayah Lepas ni kita fardu kifayah pun tak lepas-lepas lagi Betul tak? Semua duk bergatuh dengan orang belakang Yang ketiga ilmu haram dipelajari, itu dia panggil ilmu sihir, ilmu menujum, ilmu puja syaitan, itu karut belakang tu. Ha jangan belajar. Jadi syaitan ni kerja dia mengajar ilmu sihir untuk apa? Yang paling tinggi ilmu sihir ni memisahkan di antara laki-laki suami dengan isteri. Itu dia panggil power. Ingat ke tidak kita? Dalam siri yang lepas-lepas tu. Nah, markas pusat persidangan parlimen syaitan di mana? Mana? Atahai. Nah, itu pesannya. Jadi dia suruh dia sudah sudah patu dia pergi. Waktu dia mari lapor, saya hari ini dapat memisahkan suami isteri. Saya tak ketemu yang terbaik. Oh ni malah hangit ni Ha. Oh. oh. lain lain tu. Baik, yang ke tujuh 17. Nah, yang ke -tujuh belas yang ke-17. Al amru bis su'i wal fahsya wal qawli 'ala Allah bighairi ilm. Syaitan menyuruh berbuat kejahatan seperti menggalakkan zina. Menggalakkan liwat LGBT tu main syaitan belaka tu. Hmm. Minum makara yang memabukkan, minum arak. Mabuk dadah. tulih itu awal. Isak rokok. Isak wik Itu semua itu pengikut syaitan belakang tu Mana-mana budak-budak Isak Itu pengikut syaitan Syaitan muda dia panggil Na'udzubillah ha, Jangan duduk main benda ni, benda karut ni Dan juga perbuatan judi Tilik nasib Semua itu mainan syaitan Dan yang berak juga lagi Berkata-kata mengenai Allah tanpa ilmu Dia tak ada ilmu tapi mengajar waktu keluar fatwa berak berat kita kata ini karut semua ni ha. firman Allah taala dalam surah al-baqarah ayat 169 Innama ya'murukum bis-su'i <Sess> wal-fahsya' wa an taqulu 'ala Allahi ma la ta'lamun sesungguhnya syaitan itu menyuruh kamu mengejarkan kejahatan dan perbuatan keji dan kamu berkata-kata mengenai Allah akan perkara yang kamu tidak mengetahui nah, jadi maknanya perkara yang kita tak tahu terus jawab ni orang yang tanya Ustaz, Pak Lebay ya apa hukum sekian-sekian, beres je ha. kalau mahu kaya, beres tuan tak ada masalah benda khilah kecil Ah, sudah kalau bagi yang miskin ya tak haram ke halal ni eh haram benda ni orang okay, tak kerja lagu ti. tu tu setel lah pun. berfatwa mengikut cara syaitan Allah Taala suruh kita sudah apa suruh kita terus, haram kata haram orang kaya orang miskin ke orang apa berat insyaallah dalam khutbah esok tajuk yang diberi mengenali undang-undang Islam sambung yang hak bagul ni kita sampai esok mengenali undang-undang hudud, qisas dan ta'zir. jarang orang nak bincang tajuk tu. Eloklah tu sekurang-kurangnya masyarakat dengar. Masyarakat ni rasa nak guna undang-undang Islam. Baik. Firman Allah Taala lagi. Ya ayyuhallazina amanu innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون Sesungguhnya Arab Judi Pemujaan berhala Mengundi nasib Apa dia mengundi nasib? Eh, main tilik nasib Main tengok bintang zodiak, Tengok tapak tangan Tengok tapak kaki Tengok tahik lalak Tengok apa lagi? tahi bintang macam-macam orang oh, ya, dia ya tengok tahi lalak -mu. ah budak ni tahi lalak sini habis semua ni oh bisa dia ya tengok angin pula oh awak jadi orang pandai kawan tu SPM malah hangit beres atau tak buat SPM pun oh. no. kita main TikTok kaya juga dia setel tilik nasi hmm dan mengundi nasi dengan batang anak panah Allah sebenar-benar perkara kotor dari perbuatan syaitan oleh itu hendaklah kamu menjauhinya seperti supaya kamu berjaya surah al-maidah ayat 90 habis lah kita ini semua ni mainan syaitan belaka yang ke-18 ah yang ke-18 al-amru bil kufri syaitan berdakwah mengajak orang kepada kufur dia suruh orang jadi kafir belaka kufur tu makna jadi kafir Ingatlah bahawa asal syaitan pada umumnya adalah kafir dengan Allah serta sering menyuruh yang lain supaya kufur dengan Allah Taala. Dia kafir, dia suruh orang kufur juga. Ha, ah, tu hijrah dia. Pasal apa? Ha, sebab dia nak buat kawan dalam neraka, nauzubillah. Orang okay, baik-baik cari kawan dalam syurga tak? Syaitan nak cari kawan dalam neraka, nauzubillah. Firman Allah Taala, tetapi syaitan itulah yang kafir. Eh, pahwana ha, supaya dia nak ajar orang supaya kufur Allah Taala, dengarlah firman Allah Taala. Wa <tuh> ma Sulaiman walakin asyayatin kafaru. Sambu ayat tadi. Ayat saya tadi. Dan Nabi Sulaiman itu tidak kafir. Tetapi syaitan itulah yang kafirnya. Hak kafirnya syaitan bukan Sulaiman. Mu jangan kayu سورة البقرة صدقة سندوة الله تعالى كمثل الشيطان إذ قال للإنسان اكفر فلما كفر قال إني بريء منك إني أخاف الله رب العالمين Maksudnya mereka itu adalah seperti sikap syaitan. Geng-geng -gen hodoh sesak orang dia dan mengaku asap macam syaitan. Ketika ia berkata pada manusia, "Hendaklah engkau kufur pada Allah Taala." Syaitan mari ajak, "Eh, kafir. Lawan Tuhan." Setelah mereka berlaku kufur dan tetap terkena azab, berkatalah syaitan kepadanya, "Sesungguhnya aku adalah berpah diri daripadamu." Ia ini tidak bertanggungjawab terhadap kekufuranmu. Aku tak tanggung jawab Mu sendiri kapir Siapa dia suruh Pula hmm. Kerana sebenarnya Aku takut pada Allah Tuhan pencipta sekalian alam Eh Syaitan dia tahu Dia kena Tuhan Sebab tu dia bersupuh Dengan nama Allah Syaitan makhluk manusia ini Tak pergi bersupuh Dengan nama Tuk Wali Bersupuh dengan nama Tunggu Kayu ha. Syaitan tak Tak ada bersupuh dengan Dia dengan nama Allah Tapi dia kapir Tak kata apa Ketahuilah bahawa tidak ada manusia dan jin yang kufur dengan Allah kecuali ia telah tertipu oleh syaitan. Nauzubillah. Habis lagi tu. Tu kerja syaitan suruh kufur. Yang ke-19, tipu daya yang ke-19. Ad-da'watu ila nar ad-da'watu ila nar ajak manusia nak pergi ke neraka. Nauzubillah. Kerja siapa tu? Kerja kerja mengajak pengikut-pengikutnya ke neraka. Firman Allah Taala, "Inna <tuh> ma yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir." Sesungguhnya syaitan itu selalu mengajak pengikut-pengikutnya supaya menjadi penghuni neraka sa'ir, neraka yang apinya bernyala-nyala. Kerja syaitan tak ada kerja lain. La amla amna jahannam. Ayah kabar ajma'in. Syaitan kata aku akan sumpah pelaku anak Adam ni ke dalam neraka sekali dengan dia. Itu sumpah syaitan. Sumpah syaitan ni jadi ke tak jadi? Jadi. Pasal tu dia sumpah dia kata illa ibadaka minhum al-hasid kecuali hamba mu yang betul-betul ikhlas yang beriman orang oh, aku selenda. Aku tabik ke pokok -buk ni. Orang oh, lain-lain tu beres angkat gagah masuk dalam neraka sekali dengan auzubillah. Hmm, jangan hidup gurau lagi tu. Siapa nak ikut syaitan, lah tempat dia. Wal'iyazubillah. Yang ke-20 20, 20. Tahriful qari an al <maksudil> Qur'an sahih. Ah kita bimbang hari ini. Yang ke-20 ni bahaya Memesunkan Memesungkan pahaman manusia dari Al-Quran dan dari maksud yang sebenar bagi ayat-ayat Allah. Nah, nak pesa orang dari ayat-ayat Allah inilah yang cukup berbahaya. Firman Allah Taala ayat ini panjang. وما أرسلنا من قبلك من رسول ولا نبي إلا إذا تمنى ألقى الشيطان في أمنيته فينسخ الله ما يلقي الشيطان ثم يحكم الله آياته والله عليم حكيم <تكلم> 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 maksudnya dan tidaklah kami mengutuskan sebelummu wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam seorang rasul atau seorang nabi melainkan apabila ia bercita-cita atau ia membaca akan ayat Allah maka syaitan pun menyekatkan cita menyekatkan cita-citanya atau menghasutkan bacaan dan pahamannya kepada ayat-ayat yang dibaca itu supaya berhenti dari bercita-cita benar atau melakukan kesalahan dan kecatatan di segi isi bacaan atau pahaman. Maksudnya bila Nabi orang baca Quran, saya tak mari ganggu kita, ganggu supaya kita salah baca ataupun salah faham. Ha. Li yaj'al ma shaytan fitnatan lillazina fi qulubihim maradun walqasiyah walqasiyati <Sess> qulubuhum. وَإِنَّ الظَّالِمِينَ لَفِي baid. بَعِيدٍ Kemudian tetapi Allah menghilangkan tanda itu ayat lain itu sepatut dia ada apa ni full stop situ tetapi Allah taala menghilangkan isi-isi hasutan syaitan itu kamu dan ia menetapkan cita-cita atau maksudnya benar bagi ayat-ayat itu dan Allah adalah amat mengetahui lagi amat bijaksana. Ha, tu ayat hal lagi gitu. Hmm. Baru mari ayat ni. Dia ya demikian itu. Ha liya ja'ala ma yurqis syaitan tu. Tulis. Ha, itu ayat 52. 52 berhenti di bijaksana dah. Eh? Ha. Ada full stop situ. Maaf. Kita ingat break nak jalan tadi. Tulis itu ayat 52. Kita sama ayat 53 Yang demikian kerana Allah hendak menjadikan hasutan syaitan itu sebagai satu fitnah cubaan Bagi orang-orang yang ada penyakit kufur dalam hati mereka Dari kalangan orang-orang yang munafik Dan yang hatinya keras membatu Dari kalangan orang-orang yang kafir Orang-orang kafir dan sesungguhnya orang-orang yang zalim itu tetap sibuk dengan berbagai-bagai permasalahan yang jauh dari kebenaran. Ah ha, tulis ayat 53 situ. 53. Wa liya'laman allazina utul 'ilma annahu al-haqqu min rabbika fayu'minu bih. Fayu'minu bihi fatukhbita <Sessizuk> lahu qulubuhum. وَإِنَّ اللَّهَ لَهَادِ الَّذِينَ آمَنُوا إِلَى صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ dan juga supaya orang-orang yang dikurniakan ilmu yang benar itu mengetahui bahawa ayat-ayat keterangan itu adalah benar dari Allah Tuhanmu. Jangan duduk pakar, hok. Pelik-pelik tafsir jangan. Lalu mereka beriman kepadanya sehingga tunduk ta'ala hati mereka kepadanya dan sesungguhnya Allah tetap memimpin orang-orang yang beriman ke jalan yang lurus di tengah rentangan fitnah dari syaitan yang dirjam di dunia ini. Ha, jadi ayat ni panjang tulis Suratul Hajj ayat 54. Tak kalau tidak tak jumpa stesen ke 54. Baik. Apa huraian ayat ini? Ayat ini panjang, tiga ayat ini panjang. Begitulah wahai ikhwan dan akhwat berlaku kepada para nabi dan rasul dalam membaca dan mentadabburkan isi wahyu Allah taala juga sewaktu berfikir dan bercita-cita untuk mengamalkan apa-apa kebaikan wahyu dan kemajuan dalam masyarakat Islam jadi kalau hak nabi pun dia ganggu dia kacau dia apa ni dia mari goda apa lagi dengan kita manusia biasa naudzubillah nah, ini ini kesimpulannya oleh itu awasilah wahai umat Islam. Hmm. Terutama para guru dengan ini para pengguru, pendidik, pendakwah dalam menafsirkan Al-Quran supaya tidak tergelincir dari makna ayat Allah yang sebenar dan pemimpin Islam supaya tidak patah semangat dalam cita-cita murni dalam menyatukan perpaduan umat Islam dan melaksanakan undang-undang Islam dalam dunia ini dan menegakkan pembangunan juga kemajuan Islam Allahul Musta'an jadi kita ingat mulia ayat ini mengajar kepada kita syaitan dia nak pesungkan kita baca ayat tapi gilak lain ini banyak setengah-setengah penceramah ni dia baca ayat tafsir ikut nafsu Allahu Allahu Ahad huwa tu dia kata Muhammad sebab nak puji nak, nak puja Nabi kuat ini bahaya jangan duduk gorak jadi kita tengok oh, Baru ni kita cerita dia ke orang menikah berapa orang dah? Berapa orang ada, bini dia? Sembilan. Pak tu dibenarkan sembilan orang. Sebab apa? Sebab dia karut. Dia baca rayaan, "Fankihu ma tabalakum minan nisa'i masna dua, wa sulas wa lima, wa ruba' sembilan." Dua, capur tiga apa? Lima. Lima, capur Ha, dia pun nikah sembilan dia tekor es suruh. Bijak tak bijak? Siapa dia bijak? Setan lah bijaknya. Zina lah kawan tu. Mana ada dalam Islam benar nikah lebih daripada empat? Ha. Kecuali dia Syiah dia panggil nikah mutaah. Lain pula. Ataupun dia fasa jenis tak pakai kijah Tafsir Quran dengan otak jadi gitu nah, Ini bahayanya sebab itu lah kata dia ulama man fassara al-Qur'ana bi ra'yihi. Siapa dia tafsir Quran dengan otak dia, maka menyelewenglah orang tu. Nah, tak boleh. Sebab itulah ana diklar banyak kali dah. Saya bukan tafsir Quran pagi-pagi. Kita hanya membaca tafsir Quran. Faham eh, tidak? Kita baca hok ulama sebut. Kata Ibnu Katsir, kata Qurtubi, kata Aisyah, kata Kalau kata kata Abu Anas, ai gede-gede mah. Nah, jadi itu dia panggil kita kena faham bahawa membeza berbeza di antara membaca tafsir Quran dengan kita sendiri tafsir Quran. Nah. Jadi setengah orang ni bahasa jenis syaitan manusia ni lain pula. Dia kata apa? Eh, dia kata awak duk mengaji dengan Abu Anah pagi-pagi tafsir tu, dia bukan ahli tafsir. Sesak pun. Oh, sesak dia. Gen dia di sok kok tangga masjid tu tak sesak. Nah, dia dah hasut orang okay, supaya tak belajar. Ini kerja syaitan berlakon lagu ni. Kerja syaitan nak menjauhkan orang daripada ilmu Al-Quran, ilmu tadabbur Quran. Ha, nah, ini kita ulang berapa kali dah tuan-tuan dan puan-puan. Saya bukan tafsir Quran, kita hanya membaca tafsir. Ha, nah, beza tu. Sangat jauh perbezaan di antara kita tafsir sendiri dengan kita membaca tafsir yang ditulis oleh para ulama Islam. Alhamdulillah. Abaikanlah. yang Godaan-godaan, halangan-halangan tuan-tuan puan-puan nak mengaji Quran ni kalau ada ramai jauh tak usah. Kata kalau mu nak komen boleh, mu duduk tiga hari, tiga, tiga, pagi, dengar kita ngaji apa, kalau ada salah tu senaraikan kesalahan, boleh kita kita lah majlis ni. Ha, jumpa apa? Baru betul, ni tidak, duduk mai apa ni, duduk mai tuduh-tuduh ya. itu dia panggil satu kekarutan yang berlaku supaya orang menjauhkan diri daripada Al-Quran. Sebab manusia ni, bila kita mengaji Quran, bila kita pegang dengan amalan sunnah yang diajar oleh Nabi SAW Banyak benda akan tersekat Banyak benda akan tersekat Pasal itulah kita ajar pelajar-pelajar kita ni Kita ajar pelajar menghormati guru Tapi jangan sampai mentakdis, mensucikan guru Jangan Pasal itulah kita kata Tak boleh larangan, Nabi kita larang Puji depan-depan, tak boleh Jadi ini semua ni permainan yang Dipanggil talbisu iblis Dalam kehidupan manusia cukup berbahaya demikianlah 20 godaan tipuan syaitan yang berlaku pada manusia kita minta berlindung dengan Allah SWT daripada semua tipuan tersebut itulah diantara cara-cara syaitan menipukan manusia menurut apa yang dijelaskan oleh Al-Quran dan Sunnah mudah-mudahan semua kita diselamatkan Allah dari mana-mana satu dari cara penipuan yang tersebut Amin Ya Rabbal Alamin Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Walhamdulillahi Rabbil Alamin